Assalamualaikum salam sejahtera dan selamat kembali semula ke channel Abang. Terima kasih sangat-sangat sudi nak dengarkan cerita yang Abang nak sampaikan. Hari ini Abang nak sampaikan dua lagi cerita. Sambil-sambil kita dengar cerita, sambil-sambil dapat iktibar pengajaran hiburan sewaktu bulan Ramadan juga. Jadi sebelum Abang mulakan cerita, marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah Taala, semoga Allah panjangkan umur, murahkan rezeki, berikan kesihatan yang baik untuk kita semua, permudahkan segala urusan kita dunia dan di akhirat. Dan semoga Allah memberikan syurga buat mak ayah kita juga memberikan keamanan untuk kita satu dunia dan memberikan umur yang diberkati. Tanpa berlengah lagi, Abang akan sampaikan dua lagi pengalaman yang dihantarkan kepada Abang melalui email. Dan Abang mulakan dengan A'udzubillahimina syaitana rajim bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sebelum abang mulakan cerita mesti ada ramai yang tertanya kenapa abang pakai baju Melayu pada hari ini secara Officialnya ini adalah baju raya abang untuk tahun ni. Ini adalah dihadiahkan oleh sebuah butik, dia minta abang pakai sebagai satu tanda sokongan kepada butiknya. Nanti abang akan ceritakan yang lanjut di akhirnya dan sementara tu menikmati baju yang abang pakai ni memang warnanya abang memang cukup minat. Jadi okey kita teruskan kepada cerita Cerita yang pertama ni disampaikan oleh Muhammad Ali berlaku pada tahun 1975 dekat Kulai. Tapi ini bukanlah cerita tentang dirinya, cerita tentang ayahnya. Dan abang bila dapat email ni, abang betul-betul rasa macam, wow, ini cerita apa ni? Memang luar biasa pengalamannya. Pada tahun tu ayah Ali ni kita panggil sebagai ayah Ali lah. Ayah Ali ni adalah seorang yang sangat tak banyak cakap orangnya dia kata. Tapi dia ni selalu ditugaskan menjadi bilal dekat masjid di kampung mereka. Walaupun macam tu memang ayah kepada Ali ni sangat terkenal orangnya sangat ringan tulang dan selalu membantu orang lain. Pada masa yang sama dia ada satu kegemaran iaitu dia suka cari hasil-hasil hutan dan selain daripada mencari hasil hutan dia juga suka menangkap ayam-ayam hutan untuk disembelih untuk dijadikan makanan lah. Kalau ada ayam hutan yang lebih disedekahkan kepada jiran-jiran dan kak rukun tetangga. Tak sedekah rukun tetangga. Dia sedekah kat jiran tetangga. Ah okay. Jadi dengan kata lain peribadi tentang ayah Ali ni memang disenangi oleh orang-orang kat kampung tu. Tapi tak sangka dia punya hobi sebagai orang yang suka mencari bahan hutan mengundang sesuatu pengalaman yang memang membahayakan. Pada satu hari tu ayah Ali beritahu pada isteri dan anak-anak dia dia nak masuk dekat hutan tujuannya adalah untuk mencari ayam hutan untuk dijadikan makanan pada hari itu kalau ada lebih dia kata kita boleh simpan untuk dimakan pada masa akan datang kalau ada lebih-lebih lagi bolehlah dihadiahkan kepada jiran-jiran jadi dengan hasrat seorang suami yang memang sangat mulia budi pekertinya dan si isteri pun berdoa lah meredoi perjalanan suami dia supaya, supaya cepat pergi dan cepat balik penuh dengan hasil hati sultan jadi bila si ayah Ali ni masuk dekat dalam hutan pada hari tu pada awalnya memang susah nak cari ayam hutan sebab ayam hutan bukan senang-senang nak jumpa mesti ada beberapa teknik untuk menangkap ayam hutan di dalam kawasan-kawasan tertentu tapi disebabkan ayah kepada Ali ni memang biasa dengan hutan tempat dia nak tangkap ayam tu jadi agak senanglah juga walaupun pada awalnya agak susah-susah jadi selang beberapa ketika akhirnya dapatlah ayah Ali ayam-ayam hutan yang memang banyak dan gemuk-gemuk. Sampaikan si ayah Ali ni leka, bukan seekor je ayam hutan yang dia dapat. Lebih daripada 20 ekor ayam hutan yang berjaya ditangkap pada hari itu. Tapi pada waktu tu dia dah rasa pelik kenapa pada hari tu dia dapat ayam hutan dengan banyak. Disebabkan rasa pelik dan tak sedap hati, dia tak jadi untuk sembelih. Menjadi kebiasaan selalunya bila dia dapat ayam hutan, dia akan sembelih dulu, masuk dekat dalam guni dan dia akan bawa balik ke kampung. Ada ah, dekat kampung lah boleh dibahagi-bahagikan dan juga boleh dimasak. Selalunya macam tu. Tapi pada hari tu dia tak jadi nak sembelih semua ayam-ayam kampung yang dia dapat tapi dia masukkan semua ayam-ayam kampung tu ke dalam guni macam-macam saiz dan juga bentuk ayamnya maksudnya warna-warnanya memang pelik-pelik jadi dalam perjalanan balik tu bila dah dapat lebih kurang 20 ke 30 ekor tak adalah terniat ayah Ali ni untuk cari ayam-ayam tu lain jadi dia pun bungkus-bungkus dan baliklah. Bila di dalam perjalanan balik tu dengan keadaan letih, pada waktu tu masih lagi siang, bukan malam. Dalam keadaan letih-letih dia pun berjalan dengan ayamnya ada dalam guni dia punya berat boleh kata Masya Allah juga dalam perjalanan menuju ke rumah nak balik ni tiba-tiba ada seekor lagi ayam hutan melintas depan dia. Tapi kali ni ayam hutan ni memang agak pelik sedikit dengan keadaan bulu dan warnanya sangat berbeza daripada ayam-ayam hutan yang pernah dia jumpa ataupun ayam hutan yang dia tangkap pada hari itu. Tapi pada waktu tu dia masih lagi ragu-ragu sama ada dia nak tangkap ayam yang baru melintas depan dia ataupun dibiarkan saja. Selepas difikir-fikir dia memang nak tangkap ayam tu. Tapi bukan bertujuan untuk dijadikan bahan makanan dia nak simpan ayam tu sebagai bahan belaan. Ha, uh, binatang belaan. Macam pet lah orang putih kata kan. Jadi dia pun tangkap ayam tu. Ayam tu pula senang lah macam menghulur kepala je tangkap macam tu je. Dia cekahnya dekat leher ayam tu dia masukkan dalam guni. Dengan senang hati si ayah Ali ni pun balik lah ke rumah. Bila sampai dekat rumah bini dia tanya banyak tak dapat ayam dia tunjuk dekat dalam bali, uh, apa uh, guni. Banyak gila ayam. Macam-macam jenis ayam. Jadi yang si isteri ni pun kagum dengan banyaknya bilangan ayam yang suami dia dapat. Dan ayam tu semua sangat ramah tamah. Bukan. Sangat manja. Dia tak ramah tamah. Dia sangat manja. Jadi ayah Ali dengan mak Ali pun bawa lah ayam-ayam tu letaklah dalam bekas-bekas khas. Dalam banyak-banyak ayam tu kan ada seekor ayam memang pelik kan. Jadi si isteri ni tanyalah mak kepada Ali tanya nak buat apa dengan ayam ni? Kita nak masak ke? Sebab ayam ni memang pelik sedikit. Ayah dia kata tak kita tak masak benda ni ayam ni yang cantik ni kita jadikan baka mana tahu lagi lepas ni ada ayam-ayam betina kita dapat tangkap kita kawinkan dengan ayam yang cantik ni supaya baka-baka yang lahir tu memang baka-baka yang cantik oh setuju dengan pendapat suami dia jadi pada hari tu adalah ayam yang dimasak ada juga ayam yang dihadiahkan kepada jiran-jiran tapi tak semua, lebih kurang 3-4 ekor je ayam-ayam tu yang dimasak dan juga dibahagikan kepada jiran. Yang lain-lain semua dimasukkan dalam bekas. Bila menjelang maghrib, waktu tu dah habis waktu maghrib. Maksudnya bukanlah menjelang, lepas semayang maghrib. Tiba-tiba rumah mereka dikejutkan dengan suara orang bagi salam. Jadi si ayah ni pergilah buka pintu, tengok siapa pula yang datang. Rupanya yang datang ni ada seorang lelaki. Memang rupanya tampan. Badannya tegap. Jadi si ayah ni tanya. Apa hajat datang dekat sini? Sebab tengok gaya ni. Bukan macam orang kampung ni. Macam kampung lain. Ataupun daripada tempat lain. Lelaki tu jawab macam ni. Saya nak beli semua ayam yang ada. Jadi, bila dengar apa yang lelaki tu cakap, si ayah Ali ni rasa pelik. Macam mana dia tahu yang... Uh, ayam-ayam tu banyak dia dapat pada waktu siangnya. Macam mana lelaki tu tahu? Padahal dia tak beritahu pun pada orang lain. Dia senyap je lah. Jadi malas nak berpanjang-panjang si ayah ni cakap, saya tak nak jual. Dia kata, saya nak hadiahkan ayam-ayam ni pada jiran-jiran tetangga. Dan juga saya nak jadikan bahan santap makanan sendiri. Aa, jadi ayam yang cantik dia beritahu lah ada seekor ayam cantik tu akan dijadikan baka. Lelaki tu cakap macam ni, kamu tak boleh ambil hak orang lain. Ini adalah hak orang. Orang bela. Kamu ambil. Itu dikira berdosa. Ayah Ali melawan. Dia kata, saya tak ambil daripada mana-mana kebun. Saya nampak ayam ni semua dekat dalam hutan. Lelaki tu sambung lagi. Kalau betul ayam-ayam ni tak ada tuannya, kenapa ayam ni semuanya jinak? Selalunya ayam yang jinak mempunyai tuan. Jadi si ayah ni pun terdiamlah dengan apa yang diberitahu uh, oleh si lelaki ni. Memang betul juga ayam-ayam ni waktu dia tangkap memang jinak. Tapi tetap juga ayah Ali berkeras. Dia tak nak jual ataupun dia tak nak bagi semua ayam-ayam ni pada lelaki ni. Lelaki tu kata, baiklah kalau awak tak nak bagi ayam-ayam ni semua pada saya, awak kena ikut saya. Waktu tu, mula-mulanya ayah Ali bantah. Dia kata sekarang ni malam, Kenapa saya nak ikut awak pula? Lelaki tu jawab macam ni. Awak kena ikut saya sebab awak dah ambil semua ayam-ayam yang ada. Nak tak nak, awak kena ikut saya sekarang. Waktu tu tak tahu kenapa, ayah Ali seolah-olah macam terpukau. Dia ambil semua ayam-ayam yang dia dah tangkap tadi, termasuk dengan ayam yang special tadi, dan dia pun gendong semua ayam-ayam tu dekat dalam guni uh, dan dia pun pergilah ke lelaki tadi dan dia cakap, saya akan ikut awak ke mana awak pergi. Tapi boleh tak bagi tahu apa tujuannya. Lelaki tu jawab, tak ada tujuan. Yang penting awak kena ikut saya sebab awak tak nak jual ayam-ayam ni. Awak tak nak serahkan ayam-ayam ni. Dan sebagai timbal balik awak kena ikut saya baiklah kata ayah Ali saya kena ikut jadi dia beritahu isteri dia dia nak masuk dekat dalam hutan yang si isteri dia pula dah pelik kenapa suami aku nak masuk dalam hutan jadi dia tanya dengan suami dia suami dia kata awak tak perlu tahu ini urusan saya nanti saya akan beritahu kemudian jadi si isteri tanya lah awak nak, nak masuk hutan dengan siapa Si ayah ni cakap Saya masuk hutan dengan lelaki tu Dia tunjuk ke arah lelaki tu Puaslah si mak ni tadi Si isteri ni tadi menjenguk-jenguk ke lelaki yang dimaksudkan oleh suami dia Memang tak ada Tapi dia tak nak bertanya Dia diam je lah Takut-takut dia tak nampak Mungkin lelaki tu balik pokok ke Lelaki tu balik Balik tiang ke Dia tak naklah bertanya-tanya Dia diam je lah Cuma dia pesan hati-hati sekarang pada waktu malam. Takut-takut nanti ada benda-benda buruk berlaku. Jadi selepas dapat persetujuan daripada isteri, si ayah ni tadi terus ikut lelaki itu. Sepanjang perjalanan dia tanya dengan lelaki itu, kita nak ke mana sebenarnya ni? Kenapa saya begitu seronok sangat nak ikut awak ni? Kenapa masalahnya ni? Ikut aja dia kata. Jangan banyak bantah. Yang si ayah ni tadi pegang dua baldi, salah, dua guni yang dalam dua guni tu ada lebih kurang 30 ekor ayam mengengkek-engkek lah dia nak angkat bukannya ringan dia kata yang paling pelik sepanjang perjalanan tu semakin jauh perjalanan semakin jauh daripada rumah semakin berat dua guni yang dia kendok seolah-olah ayam tu menggemuk jadi dalam perjalanan tu beberapa kali dia minta berhenti dan dia turunkan keluarkan beberapa ekor ayam sebab dengan alasan dia tak larat nak bawa ayam-ayam tu lelaki tu bila diminta untuk berhenti dia berhenti lepas ayam tu dilepaskan dia terus cakap jom teruskan perjalanan kita belum sampai lagi dekat destinasi jadi si ayah ni pun teruslah berjalan bawa guni-guni dalam beberapa ketika berhenti turunkan ayam ayam jalan lagi dalam beberapa langkah berhenti sebab berat dia kata turunkan ayam ni jalan lagi sampailah diorang ni berjalan dekat pinggir sebuah taman Mengikut kata ayah dia, taman yang ada dekat depan mata tu memang sangat cantik. Walaupun pada waktu malam tapi penuh dengan batu-batu kristal dan juga lampu yang tak tahu datang daripada mana. Tapi cuma cerah macam taman-taman diraja. Cantiknya kau main lah Ini tahun 75. Tengok taman-taman macam tu memang satu yang luar biasa. Jadi si ayah ni pun berhenti. Lelaki tu pun berhentilah. Lelaki tu cakap, "Kita dah sampai dekat lokasinya." Dan sekarang awak turunkan semua ayam-ayam tu jadi si ayah ni ikut dia pun tak tahu kenapa dia ikut dia pun turunkan ayam lepas dia turunkan ayam dia tanya kita nak buat apa sekarang dan ikut saya terus masuk ke dalam taman ini saya nak tunjukkan dekat awak taman-taman kami dia cakap macam tu jadi si ayah ni tadi antara nak pergi dengan tak pergi sebabnya waktu tu tengah malam depan mata dia ada taman kalau ikut daripada logik, memang tak akan ada taman dalam hutan yang mana taman tu cerah dan cantik. Mustahil. Jadi si ayah pun diam, berhenti, tak nak tak nak bergerak. Cumanya ayah tu cakap, saya bagi saya masa untuk saya berfikir sama ada saya nak ikut awak masuk dalam taman ataupun tidak. Jadi lelaki tu kata, jangan risau. kata Masuk je dekat dalam taman. Kalau awak tak nak melangkah, awak terjun dia cakap macam tu melompat salah kalau awak tak nak melangkah awak melompat dia cakap macam tu jadi si ayah ni pelik dah kenapa kalau tak nak berjalan kena melompat padahal benda tu ada depan mata dia aje okey abang berhenti uh, sehingga parat ni eh uh, setakat ni apa yang terjadi dekat rumah pula si ayah ni tadi keluar daripada rumah lebih kurang pukul 3 pukul uh, 8 9 malam lepas tu si ayah ni tak pulang-pulang menjejak pukul 2 pagi si emak dengan anak-anak uh, yang dah jadi risau mana bapak kau pergi jadi disebabkan terlalu lama bapak dia masuk dalam hutan dan benda tu bukan menjadi kebiasaan si emak ni minta anak-anak beritahu dekat orang kampung supaya orang-orang kampung boleh tolong cari ayahnya dalam hutan dan si anak ni semua berlarilah dapatkan bantuan daripada orang kampung beritahu ketua kampung, tok imam dan semua orang-orang kuat kampung tentang si ayah ni tiba-tiba hilang dalam hutan Jadi selepas beberapa ketika Semua orang kampung berjaya dikumpulkan Di depan rumah Ali Dan mereka membuat keputusan Untuk mencari ayah Ali Ke dalam hutan Cari dalam hutan Takut nanti ada benda-benda buruk berlaku Jadi mereka pun semua cari Cari sampai lebih kurang 1 jam, 2 jam Tak jumpa-jumpa Sampaikan ada seorang imam Tawarkan diri untuk azan sebab dia kata takut-takut si ayah ni telah tersesat dekat alam yang kita tak nampak. Jadi selepas dia azan, mereka teruskan pencarian. Dan mereka nampak daripada jauh si ayah tengah berdiri. Dan mana ayahnya seolah-olah macam nak melangkah tapi tidak. Melangkah tapi tidak. Macam acah-acah nak melangkah. Yang lebih menakutkan ayah berdiri di tebing sebuah sungai yang dalam. Yang mana sungai tu semua orang kampung tak berani nak pergi sebab mereka pernah dengar kisah yang menakutkan yang seram tentang sungai itu. Jadi bila orang kampung nampak orang kampung pun pergi ke arah si ayah Ali peluk terus azankan bawa ke tepi dan selepas beberapa ketika ayah Ali pun sedar. Mereka bawa ayah Ali balik ke rumah dan selepas ayah Ali betul-betul dalam keadaan yang selamat dan sedar dia ceritakan sebenarnya apa yang berlaku. Apa yang berlaku pada waktu tu dia kata dia ikut seorang lelaki dan lelaki tu bawa dia ke satu taman. Cumanya dia tak berani nak masuk ke dalam taman tu sebab lelaki tu bagi perkataan langkah ataupun loncat ke depan. Mana ada orang nak masuk dalam satu kawasan meloncat selain daripada masuk ke dalam satu lubang atau air. Itu yang menyebabkan si ayah ni tadi gundah gulana. Dia tak jadi nak melangkah teruskan perjalanan. Mungkin berkat daripada doa isteri dan anak-anak jadi yang menyebabkan si ayah ni tertahan. Apa akan terjadi kalau si ayah ni melangkah dia masuk dekat dalam sungai sebab waktu mereka berjumpa menjumpai si ayah si ayah ni betul-betul ada dekat tebing sungai dan cerita ni menjadi pengajaran kalau kita jumpa sesuatu dekat dalam hutan pastikan benda tu betul-betul adalah daripada alam kita bukan daripada alam sebelah Cerita kedua ni disampaikan oleh Ami berlaku pada tahun 2008. Ami sebenarnya adalah seorang anak yatim. Kisah ni waktu di sekolah anak yatim, di rumah anak yatim. Dia kata pada tahun 2003 ayah dia meninggal. Jadi adik-beradik ramai, 11 orang kalau tak silap. Mak pula seorang e, ibu suri rumah tangga, jadi tak kerja pada waktu tu bila ayah meninggal terpaksa lah mak mengambil tugas ayah menjaga disebabkan banyak sangat anaknya anak pula masing-masing sekolah jadi yang awal-awal yang pertama yang kedua yang ketiga tu semua dapat masuk belajar dekat uh, apa tu sekolah asrama penuh jadi dah lepas lah tinggal anak-anak yang bawah ni yang si ibu ni runsing lah macam mana nak membesarkan anak-anak mujur lah si anak-anak ni semua pandai-pandai dan di ada sesetengahnya dibawa masuk ke dalam rumah anak yatim termasuklah Ami. Jadi pada waktu umur Ami darjah tiga, kalau tak silap abang, dia dapat masuk dekat satu sekolah sekolah uh, rumah anak yatim dekat situ menempatkan ramailah anak-anak yatim yang kehilangan mak ataupun kehilangan ayah ataupun kehilangan kedua-duanya sepanjang Ami duduk dekat situ daripada 2003 menjejak ke 2008 ada satu peristiwa yang memang melekat dekat kepala Ami sampailah sekarang pada waktu tu dia kata tahun 2008 ada kemasukan ramai anak-anak yatim Disebabkan ramai sangat anak yatim yang masuk, tempat dah tak cukup. Jadi pada waktu hari itu, sebelum anak-anak yatim masuk, penjaga ketua kepada rumah anak yatim ni kita panggil, panggil dengan panggilan Mak Yah. Mak Yah kata, kita kena buka asrama baru. Jadi ramai yang bagi cadangan macam mana nak buka asrama baru tapi kebanyakan cadangan terpaksa ditolak kerana tidak sesuai. Dan Mak Yah pun menyuarakan satu idea iaitu apa kata kita buka asrama ketiga. Semua orang senyap bila dengar cadangan daripada Mak Yah sebab semua orang tahu blok ketiga adalah satu blok yang dah lama tak digunakan walaupun dekat dalam blok tu memang ada ada katil ada almari dan memang pernah menempatkan anak-anak yatim dekat blok ketiga tapi selepas terjadinya satu kejadian yang tak diceritakan kepada abang yang mana Ami pun tak tahu tapi dengar cerita kejadian tu cukup dahsyat sejak daripada tu asrama blok ketiga ditutup tapi disebabkan pada waktu 2008 ramai sangat pelajar-pelajar yang datang anak-anak yatim yang nak masuk daftar ke asrama tu itu yang menyebabkan mak ayah bagi cadangan asrama ketiga blok ketiga perlu dibuka pada hari yang ditetapkan mereka semua pun bergeraklah pada waktu pagi tu ke blok ketiga. Tujuannya nak bersih-bersihkan blok ketiga sebab besok budak-budak anak yatim yang baru akan masuk. Sewaktu buka aja pintu, kata Ami, dia dah rasa tak sedap hati. Sebabnya, bila buka je pintu, ada satu hawa ataupun udara yang memang busuk dan tak senang. Disebabkan dah tak ada jalan lain mereka terpaksa membersihkan juga asrama blok ketiga walaupun pada waktu tu penuh dengan habuk bantal berabuk tilam berabuk almari tak boleh nak cakap lah memang berabuk semuanya jadi selepas dibersih-bersihkan mereka semua bercadang untuk mengadakan bacaan yasin dekat dalam asrama ketiga tapi bacaan yasin tu diorang cadang untuk buat pada waktu lepas maghrib jadi mereka pun selepas maghrib yang bertugas membersih-bersihkan kenapa Ami terlibat lupa abang nak beritahu Ami pada waktu tu dah pun dari Jahannam duduk dekat asrama tu sampai umur dah janam jadi yang bersihkan asrama ketiga pada waktu tu kebanyakannya budak-budak tahun akhir yang dah dari Jahannam ataupun dah umur 12 tahun yang tinggal dekat situ dia yang dia orang yang akan yang menolong ketua asrama iaitu Mak Yah membersihkan blok ketiga jadi sewaktu habis membersihkan, diorang pun berkumpul dekat asrama ketiga, lebih kurang pukul 8.30 ke 9 malam. Tujuannya adalah untuk buat bacaan Yasin. Cuma sebelum bacaan Yasin itu dimulakan, Mak Yah beritahu, mungkin pada malam ni akan berlaku sesuatu yang dahsyat seperti terjadinya kes yang dulu berkaitan dengan bilik ni. Jadi diorang pun malas nak tanya, cuma diorang ingat pesanan Mak Yah apa-apa pun terjadi, kita kena bersedia. Dan selepas mendapat pesanan tu daripada mak ayah, dia orang pun teruslah buat bacaan Yasin. Sedang-sedang bacaan Yasin, diriku mandangkan orang dekat dalam blok pertama dengan blok kedua yang perempuan, semuanya, kebanyakannya, bukan semua, kebanyakannya kena histeria. Dan histeria tu memang bukan sikit-sikit melibatkan puluhan pelajar. Makiyah kata jangan berhenti baca Yasin. Walaupun pada waktu tu Ami cakap dia tengah baca Yasin dengan blok 1, blok 2, semuanya mengilai-ngilai menjerit-jerit, tapi kena ikut apa yang Makiyah kata jangan berhenti baca Yasin. Habiskan. Selepas habis baca Yasin baru kita pergi ke blok 1 dengan blok ketiga kedua nak pantau, tengok apa yang ada. Jadi, diorang ni pun baca agak laju-lajulah untuk uh, cepat habiskan bacaan Yasin. Selepas pembacaan Yasin habis, diorang pun ramai-ramai keluar daripada blok ketiga menuju ke blok pertama dengan blok uh, kedua. Pada waktu tu, budak-budak dekat dalam tu semuanya jadi, -jadi kecoh sebabnya kebanyakan daripada budak-budak yang masih kecil-kecil lagi semuanya dirasuk. Ustaz pun dipanggil untuk membantu meredakan keadaan bila ustaz sampai diorang yang dirasuk ni semua dibawa ke masjid ataupun surau yang ada dekat dalam kawasan asrama dan di situlah ustaz merukiah setiap orang yang terkena gangguan dalam banyak-banyak yang terkena gangguan ada seorang yang terkena gangguan boleh katanya mengganggu dia bukan orang sebarangan iaitu makhluk yang ketuanya lah dan budak perempuan tu adalah kawan baik pada Ami dan Ami saksikan apa yang terjadi. Ustaz tu tanya, kenapa awak merasuki semua orang-orang yang ada dekat sini? Ustaz tu orang baru tahu, dia tak tahu cerita lama. Jadi uh, orang benda yang masuk dekat dalam badan kawan Ami tu beritahu, "Dulu kamu dah berjanji. Kawasan itu adalah rumah kami." Tapi kenapa sekarang kamu ceroboh kawasan kami, kamu baca ayat-ayat Quran seolah-olah menghalau kami daripada tempat yang kalian dah bagi. Dia cakap macam tu. Yang ustaz ni pula ada tepinga. Oh tak tahu sejarah daripada mana. Jadi ustaz tu kata, mungkin sekarang ni kami perlukan tempat tu. Jadi kami harap kalian semua yang kami tak nampak ni, pindahlah ke, ke tempat lain. Korang memang ada kebolehan untuk pindah ke mana-mana. Jadi bagilah kami peluang duduk dekat kawasan ni. Tapi benda yang ada dekat dalam badan kawan si Ami ni menjerit-jerit melawan apa yang ustaz tu baca, rukiah-rukiah yang ustaz tu baca. Tapi berkat pertolongan daripada Allah Ta'ala, akhirnya benda tu keluar daripada badan kawan Ami dan kawan Ami pun lega lah dapat uh, sedar semula. Dan ibu bapa dipanggil untuk kutip setiap anak. Bukan, ibu bapa dipanggil untuk ambil setiap anak, bawa balik rumah bagi dalam proses bertenang dulu. Dan mereka pun teruslah esoknya menerima pelajar-pelajar baru tapi tidak ada pun yang terkena rasukkan selepas tu sewaktu abang balik semula eh, sewaktu buat bacaan yasin ami cakap dia sebenarnya bukan orang yang boleh nampak dia pun tak tahu dia ada kelebihan tu tapi pada hari tu sewaktu mereka baca yasin sewaktu mula je baca yasin ami boleh nampak beberapa orang lelaki dan perempuan ada dekat dalam kawasan tu yang mana bentuk rupa mereka memang hodoh itu yang menjadi sebab Ami tak berhenti bacaan yasin sebab bila bacaan yasin dibacakan benda-benda tu tak berani nak mendekat mereka dan selepas bacaan yasin berhenti benda tu seolah-olah nak datang ke mereka dan nak cekik Ami dan kawan-kawan dia itu yang Ami nampak dan Ami yakin warden asrama Yah tahu tentang apa yang Ami nampak. Ami memang yakin. Tapi sampailah Ami keluar daripada asrama tu, dia tak tahu apa yang terjadi pada asrama tu sebelum-sebelum ni yang menyebabkan blok ketiga tu kosong. Jadi ada siapa-siapa yang terkait dengan cerita kali ini bolehlah kongsi-kongsikan dengan abang dalam ruangan komen. Abang pun nak tahu apa yang terjadi. Terima kasih sangat-sangat sudi dengarkan cerita yang abang sampaikan hari ini. Sebenarnya ini adalah baju Melayu hadiah daripada sebuah butik. Jadi abang berjanjilah dah jadi hadiah kan. Jadi abang pun nak promote lah. Baju ni abang jadikan sebagai baju raya abang tahun ni. Jadi nama butik tu kalau tak silap abang iaitu Bailiska, ha, nama butik tu Bailiska Ini adalah dia punya webpage, dia punya TikTok, dia punya uh, Shopee Siapa-siapa yang teringin nak dapatkan baju yang sama macam abang Warnanya yang cantik, kain dia memang cakap surut, cukup cantik Memang betul-betul Abang memang gagal kalau pilih baju Melayu Selalunya baju Melayu abang mesti huara Tapi ini baju daripada butik Bailiska ni yang abang uh, letak di punya web page ni sekarang ni siapa-siapa uh, nak dapatkan memang tak rugi boleh dapatkan. Kita pun baru lepas dapat gaji kan jadi bolehlah bershopping-shopping dan mereka boleh buat penghantaran sebab jualan pun melalui Shopee juga kan. Jadi sebelum abang tamatkan cerita ada beberapa ucapan yang nak abang sampaikan. Yang pertama ucapannya datang daripada Syafiq. Dia mohon kita mohon doa untuk ayah dia. Dia kata ayah dia dah stroke sejak Ahad lepas. Risau juga dia dekat hospital ayah dia sekarang. Jadi marilah kita sama-sama berdoa untuk ayah Syafiq. Semoga ayahnya cepat sembuh seperti sedia kala. Ucapan yang kedua datangnya daripada Firas Aman. Ha, dia kata dia nak sampaikan ucapan hari jadi buat ayah dia iaitu Muhammad Helmi yang mana hari jadinya jatuh pada 28 hari bulan 3 akan datang dengan ucapan selamat hari jadi buat ayahku yang disayangi. Semoga Allah panjangkan umur, murahkan rezeki, diberikan kesihatan yang baik, dipermudahkan segala urusannya dan sentiasa dalam rahmat Allah. Ucapan yang seterusnya datang daripada Renz. Dia kata, dia mohon kita semua hadiahkan Al-Fatihah buat almarhum adiknya iaitu Asia yang sudah pun uh, dijemput ilahi pada 23 hari bulan 3 yang lepas. Jadi, di kesempatan ini marilah kita sama-sama hadiahkan Al-Fatihah buat almarhumah Asia. Semoga diterima segala amal baiknya dan ditempatkan di kalangan yang beriman. Al-Fatihah. Ucapan yang seterusnya datang daripada Fakriyah Alias. Dia mohon doa daripada kita semua. Moga-moga uh, untuk sahabatnya iaitu Muhammad Rohaidi bin Rozilan. Dia kata kawannya ni dah pun ditidurkan atas masalah kesihatan. Jadi marilah kita sama-sama doakan semoga Muhammad Rohaidi cepat sembuh seperti sedia kala. Amin ya Rabbal Alamin. Ucapannya seterusnya datang daripada seorang bonda iaitu Nur Syuhada. Dia nak sampaikan ucapan hari jadi buat anaknya iaitu Muhammad Muaz bin Muhammad Nur Saiful Izham. Yang mana hari jadinya jatuh pada 25 hari bulan 3. Kalau tak silap abang semalam ni. Genap umur 9 tahun. Jadi di kesempatan ini pihak JSPL, keluarga JSPL abang juga nak mengucapkan selamat hari jadi buat Muhammad Muaz. Semoga dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki Diberikan kesihatan yang baik Dipermudahkan segala urusan Juga diberikan masa depan yang cemerlang Ucapan yang seterusnya datang daripada seorang sahabat iaitu Asad Han. Dia nak sampaikan ucapan hari jadi buat sahabat baiknya iaitu Intan Azrina binti Abdul Karim yang mana hari jadinya jatuh pada 22 hari bulan 3 yang lepas dengan ucapan Selamat hari jadi buat sahabatku semoga Allah sentiasa merahmatimu memberikan rezeki yang melempah ruah umur yang diberkati dan sentiasa dalam rahmat Allah. Terima kasih sangat-sangat sudi dengarkan cerita yang abang sampaikan. Sebenarnya waktu abang letak mikrofon ni kan abang macam nampak bulu dada keluar daripada baju. Abang tak ada bulu dada. <laughs> Jadi nampak macam lucu sikit lah tapi comel jugalah benda ni ekomusang ni dan baju ni siapa-siapa yang nak dapatkan boleh tekan link yang abang sediakan di bawah setiap uh, di bawah video ini iaitu uh, butik bailiska uh, jadi bolehlah kita pakai pakai waktu raya hari raya abang pakai yang ni jangan risau cuma abang nak cik samping sesuai hingga berjumpa lagi dalam 2 hari akan datang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh